Jepun, Taiwan dan lain-lain. Singapura pun sudah mula. Oleh yang demikian, saya buat seruan khaslah kepada cikgu, para guru yang dikasihi. Mari kita cuba lahirkan pencinta komputer tetapi dengan isian kreativiti yang boleh hasilnya nanti kita gunakan untuk kebaikan ramai. Jadi dengan harapan itulah, maka pada petang ini bagi pihak semua, kita mengucapkan tahniah kepada semua guru yang dikasihi dan kepada semua PIBG. Sebut tentang PIBG pun, kita akan menyampaikan bantuan kepada semua PIBG dalam kawasan ini sebanyak sedikit. Tanda kita bersama dan bersekutu memajukan sekolah masing-masing dengan pengisian kemasyarakatan serta dokongan bagi kita untuk memaju jayakan semua yang telah kita beri komitmen. Hadirin, dengan itu sukacita saya bagi pihak semua dengan harapan yang tinggi tadi agar majlis APC yang dianjurkan oleh Jabatan Pelajaran Negeri Sembilan, khasnya pejabat PPD kita di Jelebu dan Jempol, terasmi dengan kebajikan dan doa selamat untuk masa depan. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.